amen. Terima kasih eh uh, tuan speaker. Terlebih dahulu sebelum saya memulakan uh, perbahasan saya di atas laporan ketua Audit negara sebagai wakil rakyat eh uh, negara ini saya ingin merakamkan eh uh, uh, ucapan tahniah dan eh uh, gembira kerana telah dimaklumkan bahawa 23 aktivis-aktivis eh aktivis, uh, yang telah pergi dalam pelayaran global sumut flotilla akan kembali ke tanah air uh, malam nanti dan kita merakamkan juga ucapan penghargaan kepada Yang Amat Berhormat Perdana Menteri dan barisan kerajaan menteri-menteri uh, yang telah berjaya uh, memastikan bahawa kesemua mereka kembali ke, ke tanah air kita dengan selamat. Ini merupakan satu uh, pengiktirafan pimpinan Yang Amat Berhormat Perdana Menteri ...di dalam berjaya menangani masalah dan uh, memastikan bahawa semua warga negara Malaysia yang telah ke Palestin kembali dengan selamat. Beralih kepada laporan Ketua Audit Negara, saya ingin menyentuh beberapa perkara... ...terutamanya berkenaan dengan uh, laporan yang dibuat oleh Ketua Audit Negara berkenaan dengan kementerian-kementerian. Saya uh, menerima dengan baik uh, laporan Ketua Audit Negara dan juga uh, berterima kasih kepada kerajaan kerana laporan ketua audit negara ini bukan saja sekadar uh, dibentangkan di parlimen malahan diberi ruang dan peluang untuk kita bahaskan uh, laporan ketua audit negara untuk kita memahami apakah uh, kekurangan uh, ketirisan uh, yang boleh uh, kita baik pulih uh, dan kita atasi pada masa yang akan datang jadi saya mendengar kritikan-kritikan yang dilemparkan oleh pihak pembangkang di sebelah sana berkenaan dengan pelbagai-pelbagai perkara. Tetapi apa yang perlu kita lihat adalah dalam kerajaan yang ada sekarang, kita diberi peluang. Kalau tak silap saya, timbalan speaker, ini adalah kali ketiga atau kali keempat kita membahaskan laporan Ketua Audit Negara di Dewan Yang Mulia ini dan ketelusan dan keterbukaan kerajaan untuk membahaskan laporan ketua audit negara menunjukkan bahawa kerajaan mempunyai kesungguhan dan mempunyai hati yang terbuka untuk menerima pelbagai kritikan bukan saja di sebelah sana tetapi juga daripada sebelah sini untuk kita mengatasi apa-apa kekurangan atau ketirisan untuk kita memperbaiki kekurangan atau ketirisan pada masa akan datang Tanpa laporan Ketua Audit Negara Saya percaya uh, Kita masih akan Dibelenggu dengan masalah yang sama Tetapi dengan laporan Ketua Audit Negara, dengan peluang Yang uh, diberikan untuk Kita bahaskan laporan Ketua Audit Negara Kita diberi peluang Yang lebih baik untuk Memantapkan perkhidmatan kerajaan Untuk memastikan Bahawa kementerian-kementerian Mengambil iktibar apa-apa kekurangan, ketirisan ataupun keperluan rakyat di mana keperluan-keperluan ini perlu diberi perhatian dari masa ke semasa saya melihat contohnya uh, uh, laporan Ketua Audit Negara berkenaan dengan kutipan cukai-cukai uh, hasil daripada pelbagai aktiviti dan di sini uh, saya juga ingin menyatakan bahawa Laporan Ketua Audit Negara ini telah merangkumi pelbagai perkara dan saya tertarik juga dengan laporan Ketua Audit Negara berkenaan dengan kutipan wang hasil daripada penjualan nombor-nombor kenderaan. Baru-baru ini saya ingin menarik perhatian dewan yang mulia ini. Kita berterima kasih kepada Menteri Pengangkutan yang telah membuat satu pendedahan mengejut berkenaan dengan kenderaan-kenderaan mewah yang uh, dibeli tetapi tidak dibayar uh, cukai jalan dan saya membaca kenyataan yang dibuat oleh uh, menteri pengangkutan saya difahamkan ini adalah pecahan yang diberikan terdapat jumlah 345 kenderaan Rolls-Royce yang dimiliki oleh individu dan VIP jumlah cukai jalan yang tidak dibayar 6.4 juta Terdapat 372 kenderaan Lamborghini yang dimiliki oleh individu di negara kita, jumlah cukai jalan yang tidak dibayar adalah RM3.7 juta. Terdapat 660 kenderaan Bentley yang dimiliki oleh individu-individu, jumlah cukai jalan yang tidak dibayar 7 juta. Terdapat 675 jenis kenderaan Ferrari Cukai jalan yang tidak dibayar 4.7 juta. Terdapat 4,308 unit kenderaan Porsche. Cukai jalan yang tidak dibayar adalah 13.7 juta. Persoalannya adalah bagaimana Jabatan Pengangkutan Jalan telah membenarkan kenderaan-kenderaan ini didaftar dan digunakan di negara kita tanpa dibayar sebarang cukai. Jadi saya tertarik dengan pendedahan yang dibuat oleh Menteri Pengangkutan. Saya sebut kerana walaupun laporan Ketua Audit Negara tidak menyentuh perkara ini, Menteri Pengangkutan telah membuat pendedahan ini yang mengejutkan semasa salah satu sidang akhbar baru-baru ini. Jadi saya juga ingin menarik perhatian kepada kementerian-kementerian agensi-agensi penguat kuasa supaya pemilik-pemilik kenderaan ini diambil tindakan. Saya menggunakan kesempatan ini juga untuk merayu kepada Kementerian Pendidikan supaya tidak melupakan projek-projek melibatkan sekolah-sekolah Tamil yang masih lagi belum disempurnakan. Saya datang dari Pulau Pinang timbalan speaker dan setiap kali saya bangun saya masih mengingatkan dewan yang mulia ini supaya tidak melupakan dengan sekolah jenis kebangsaan Tamil Sungai Bakap di Pulau Pinang yang belum sempurna dibina dibina kerana janji timbalan Perdana Menteri 1 ketika kempen Sungai Bakap uh, tahun lalu adalah sekolah ini akan dibina dan disempurnakan sebelum pilihan raya yang akan datang pada masa yang sama dalam kesempatan yang telah diberikan kepada saya ingin juga saya bangkitkan di sini dan mengingatkan dewan yang mulia ini dan kerajaan tentang masalah yang dihadapi oleh sekolah jenis kebangsaan Tamil Ladang Jeram di Pahang dan sekolah jenis kebangsaan Tamil Ladang Ketumba di Kedah di mana sekolah-sekolah ini masih lagi menghadapi masalah dan perlu diberi perhatian kerana saya percaya sekolah-sekolah ini merupakan sekolah-sekolah atau projek-projek yang tersenarai di bawah Kementerian Pendidikan Malaysia yang dinyatakan dalam laporan Ketua Audit Negara. Terima kasih di atas kesempatan yang diberikan. Salam perpaduan, salam Malaysia Madani. Terima kasih, Yang Amat Datuk. Assalamualaikum Muhammad. Ya. Datang betul. monsieur, mademoiselle. Sebelum tempat Cakap, ya, ya. Saya nak um, mengalukan mengalu-alukan selamat datang kepada guru-guru dan kurang lebih ya 88 orang pelajar daripada Sekolah Menengah Jekanom Maran, Pahang. Si. Ya. Yang Muhammad Peraturan mesyuarat tidak membolehkan Yang Muhammad lakukan sedemikian. Saya kira Yang Muhammad sepatutnya berbincang dengan Yang Muhammad Tumpuat untuk mengalu-alukan. Saya ingat petua telah diberikan oleh Translator speaker, tapi tak apa saya benarkan Tetapi jangan buat lagi masa yang akan datang Aliyah, Aliyah Muhammad, sebelum saya Memanggil Aliyah Muhammad Tumpat Saya minta uh, jasa baik Aliyah Muhammad uh, Saya tidak menghalang Aliyah Muhammad untuk ber, ber, Berinteraksi Dalam Dewan, tetapi Kalau saya berada di sini, saya masih mendengar Butiran Aliyah Muhammad Bersembang atau berinteraksi Saya kira itu mengganggu Dewan saya minta kerjasama dengan Muhammad untuk memastikan pembahas-pembahas.